udang hidup dipotong kepala. Ha, kita cubalah tengok mana yang dia nak. Sebab hari ni pun macam hujan sikit, so kita santai-santai lah. Alright, tengok ni cuaca pun hujan, lori pun banyak. Okay guys, jumpa kejap lagi. Semoga menggasak hari ni. Tak gasak pun dapat 3-4 ribu ekor, okay dah. Okay bye, assalamualaikum. Jumpa kejap lagi. Okay guys, wuih, baling strike, baling strike. So diorang kata udang kuat, kita try udang dulu first. Wuih, baling ketuk, baling ketuk eh. Ketuk baling, ketuk baling. Bismillahirrahmanirrahim. Tiga ekor dah merahnya. Bukan main. Aduh. Udang ke? Alah, tak ada, tak ada. Merah tu. Merah tu. Ah, menurung. Kuat pula merah tu. Hmm? Kuat merah tu. Masih merah. Udang kopi tak bawa pula tu. Baru makan, baru makan eh. Penat aku nyupu semalam. Jalan jam lah, jalan jam lah. Jalan jam lah, sana kan? Aku dah buat. Jangan sampai lah sini, mati lah. Boleh sekali tak mau jam, lalu pergi raja tu terus. Habis keling lah. Ya, tadi lalu sana tadi. Habis keling? Ya, go. Nak ke Pok Kelang tu, jom. Mansu berapa ekor? Tiga saja. Tiga. Tiga ekor merah. Sudah sehat, Amon? Wak Mansur dah habis lah ni, collect. Oh, jackpot. 3 kilo ada jackpot. 3 kilo eh? Weh, lama tak masuk kolam ni. Besar jackpot tu. Sangat ni jackpotnya ni. Besar sangat. Besar sangat. Hulur sikit. Ha, tengok. Terus makan. Oi, terus makan. Oi, belah sana semua makan. Kau senyap weh. Dia tak nak udang hidup ke? Merah tu. Merah lah. Ah, pusing tu. Merah. Alah, udang tak ada pula.
Boleh lah pakai balik. Alamak, jauhnya. Wih, tercabut terus. Ui. Ikan umpan lalu depan mata. Dah. Cenak. Dah. Alhamdulillah. Tumpang pelaya. Tengah jatuh dia ketuk. Sangkut. Lagi. Siakap. Alhamdulillah. Oh sikit, oh sikit, oh. Habis lah udang eh. Habis. Panjang masak. Kenapa lah tu? Alamak. Masuk lambat bang. Aduh. Masuk lambat. Mana sate ni bang? Sate ni mana bang? Sate. Tadi kan kat kedai sate. Tiga. Masuk ukur sebelah lebih ni. So lambat. Betul? Ketuk dia lain. Letak. Hut lah. Jangan lama-lama. Tiger. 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 Tiger
ketuk jahat. Ketuk padu eh. Jenak. Aku dah jenak dapat jenak. Mana bang? Kanan. Jenak ah. Kanan. Muka dia lah. Siapa? Okey bang, mantap. Habis. Perform kan, perform kan. Nak masuk ke dalam tu kan. Ui. Nak orang tak ni. Alamak, siakap. Bang, lampu merah. Kelip tak? Kelip. Kanan. Oi sikit. Alhamdulillah. Mantap bosku. Yeah boy. Mantap. Oh, dia saja eh. Tengok ah, dah berapa ekor dah. Kiri kanan. Yelah, ada lah. Ada tak? Okay. Nampak lah. Udah. Tak ada. Mantap lah. Joki padu lah. Marah otai. Gini. Pam tak puas mas. Ah jenah. Oi, besok.
Umar tak lah. Gelap lah, gelap lah. Gelap lah, gila lah berada. Buka mi, buka mi. Ui, bantal lu. Makan lah otai. Mantap lah kerapu. Abah memang power lah, abah. Pandai cari lah. Ui. Kena kan? Lari, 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 lari. Okay, beli. Oh, berapa? Boleh? Jap, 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 jap. Ah, boleh. Boleh. Tak ya? Alright. Alright, tak lah. Mantap lah otai. Pandai cari lah. Pesta strike. Oh, pesta. Ikan kuat makan. Oh, ini joki kita eh. Joki kita. Kerapu ke? Endak. Endak. Endak eh? Yelah. Sado, sado, sado. Kerapu, kerapu. Belum sado lagi eh? Tiger, tiger, tiger. Dia nak belanak lah. Dia ke kanan lah. Ke depan pula tu. Dia nak belanak. Alah rabut. Dia lama bagi dalam kan. Hei. Dia nak tu lah bang. Tup, turun roket. Tup. Gaci. Okay guys. Dah, kita dah balik dah. Habis masa dah. So hari ni kita guna setup daripada road Star Origin. Okay, dengan metalium 816 eh. Okay, mantap. So ni je lah hasil kita. Yang lain banyak lecut. Tengok berada ni. Oh, gasak tu. Gasak lah.